Ini adalah video cara-cara nak insert title block, kemudian resize dan edit detail title block. Ini adalah drawing anda yang telah siap bersedia untuk insert title block. Cari title block anda dan kemudian buka. Bahagian A, create block. Bagi title block anda, select title block. Kemudian type W block dan enter. Klik pick point untuk select base point. Klik base point. Kemudian rename dia jadi title block. Klik OK. Kemudian type, insert dan enter. Dalam recent tab, cari title block dan right click pada title block anda. Kemudian copy to favorite. Pergi ke tab favorite. Pastikan dalam tab favorite ada title block anda. Kemudian tutup block dan title block drawing anda. Bahagian B, insert title block. Kembali semula ke drawing anda. Kemudian pergi kepada tool block. Di bahagian insert, pull down dan pilih favorite blocks. Di tab favorite, klik pada title block anda dan bawa mouse ke dalam drawing. Gerakan title block dan pastikan drawing anda berada di bahagian ruang kiri bawah title block. Bahagian C, Resize. Title block. Klik icon scale. Kemudian klik title block. Kemudian enter klik base point. Gerakan mouse anda sehingga saiz title block menjadi sesuai. Kemudian klik di situ. Bahagian D, move title block. Klik title block. Type move dan enter specify base point. Kemudian gerakan mouse sehingga title block berada pada kawasan yang sesuai dan klik kat situ. Kemudian zoom all. Bahagian E, edit title block. Detail, klik pada title block. Kemudian right click dan select block editor. Kemudian pergi teks di dalam title block, double klik teks untuk edit. Double klik setiap teks yang perlu diedit. Selepas selesai, edit teks. Close text editor, kemudian close block editor dan save the change to title block. Selesai. Thanks for watching. Sila like, subscribe dan komen. Terima kasih.